Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Nama diberi Ya Jazmina binti Mazlan, pelajar tingkatan 5 Sekolah Menengah Kebangsaan Berangan, Tupai, Kelantan. Kod sekolah saya ialah DEE6364. Saudara dan saudari yang saya kasihi, tak kenal maka tak cinta. Jadi, izinkan saya untuk mengulas satu buku mempunyai 46 bab dan 373 muka surat iaitu Aku Juga Punya Hati karya Anik Muhai. Diterbitkan oleh Tarbiah Sentap Press Sendian Berhad pada tahun 2000 Buku ini berharga RM35 di Semenanjung Malaysia dan RM38 di Sabah dan Sarawak. Hadirin yang dihormati. Adakah anda pernah mendengar kisah tentang seorang wanita yang menggunakan sihir untuk merampas kekasih orang lain? Ya, dalam novel ini seorang wanita bernama Dahlia membuat perjanjian dengan saka keluarga untuk memikat Kamal, kekasih sahabat baiknya Jamaknya. Akibat dari perjanjian tersebut, Dahlia haruslah menunaikan janjinya dengan mengorbankan salah seorang dari anaknya untuk menyambung legasi saka keluarga. Setelah Dahlia berjaya menyambung ikatan perkahwinan dengan Kamal, Dahlia dan Jamaknya pastinya tidak lagi berkawan baik. Setelah pengkhianatan yang dilakukan oleh Dahlia sebagai sahabat, tindakan Dahlia yang menggunakan sihir untuk merampas Kamal adalah salah satu pengkhianatan yang sukar dimaafkan. Saudara, setelah dia melahirkan anak sulungnya Farhan, Dahlia perlu mengorbankan anak sulungnya untuk memenuhi perjanjian dengan saka keluarga. Namun, dia berdegil dan enggan melakukannya. Saka itu kemudian memberi Dahlia peluang dan menangguhkan tuntutannya sehingga anak bongsunya Malik dilahirkan. Ini menunjukkan bahawa Dahlia masih terikat dengan perjanjian tersebut dan dia tidak boleh lari daripada akibatnya. Saudara, setelah dia melahirkan Malik, keadaan emosi Dahlia semakin tidak stabil kerana dia dihantui oleh perjanjian dengan Saka yang menuntut anaknya sebagai korban. Perasaan bersalah, ketakutan dan ketekanan yang ter berterusan akhirnya menyebabkan Dahlia mengalami gangguan jiwa. Melihat keadaan isterinya yang semakin parah, Kamal mengambil keputusan untuk membawa Dahlia berubat dengan seorang tok bomoh. Namun, kejutan besar berlaku apabila bomoh itu mendapati bahawa punca Dahlia menjadi sakit jiwa adalah Malik, anaknya sendiri yang masih kecil. Kamal menyerahkan Malik kepada jama'iyah walaupun pernah dikhianati oleh Dahlia. Jamaiyah menerima tanggungjawab besar untuk membesarkan Malik. Dia menjaga anak itu dengan penuh kasih sayang bagai menata minyak yang penuh. Hidup Malik berubah secara drastik. Selepas tinggal bersama makcik Jamaiyah, dia dibesarkan dalam suasana yang penuh kasih sayang berbeza dengan kehidupan yang mungkin dia alami jika terus bersama ibu bapanya. Namun, keputusan ini datang dengan harga yang besar. Malik terpaksa berjauhan dengan keluarganya sendiri. Malik merasa serba salah kerana dianggap sebagai punca ibunya Dahlia menjadi sakit jiwa. Ini menyebabkan dia menjauhkan diri dari adiknya dan mungkin juga daripada keluarganya yang lain. Hubungan antara empat beradik ini menjadi renggang bukan kerana kebencian tetapi kerana perasaan bersalah dan situasi yang memisahkannya mereka sejak kecil hadirin sekalian kini tibalah masanya babak klimaks yang dinanti-nanti oleh para pembaca apabila Malik akhirnya mengetahui kisah sebenar tentang ibunya Dahlia dan perjanjiannya dengan Saka. Dia sedar bahawa sejak kecil lagi dia telah ditakdirkan menjadi korban. Oleh yang demikian terjadi apabila Malik dirasuk oleh Saka keluarga di rumah sewanya. Malik dirawat oleh jirannya lalu menghancurkan barang Saka tersebut. Pada masa yang sama, ibunya Dahlia meninggal dunia dalam keadaan badannya bernanah dan badannya berbau busuk. Dahlia meninggal dalam keadaan yang teruk. Kesimpulannya yang saya dapat dari novel ini, kita janganlah mengamalkan ilmu hitam yang bertentangan dengan agama kerana akan merosakkan kehidupan diri sendiri pada masa akan datang. Itu sahaja daripada saya. Apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu